Untuk tutorial kali ni kita nak tengok macam mana graph stack boleh bagi kita data yang lebih mudah faham. Macam mana kita nak buat daripada raw data ni kepada satu graph stack column yang lebih mudah faham dan boleh digunakan dalam untuk membuat report ataupun presentation. So dengan mudahnya kita boleh tengok perubahan bagi setiap user, kenaikan ataupun penurunan pada tahun 2022 sehingga tahun 2026. Sebagai contoh, kita tengok TikTok. TikTok untuk tahun 2022 hanya 125 juta dan kita boleh tengok kenaikan yang drastik daripada 2022 ke 2023 menggunakan kolom graf ni kepada 280 dan makin naik ke 395 tetapi sedikit penurunan pada tahun 2022 dan kembali banyak pada tahun 2026. Dan untuk Facebook kita boleh tengok penurunan yang ketara daripada stat graf ni daripada tahun 2022 295 juta dan dia punya trend semakin mengecil setiap tahun 2023, 2024 dan finally 2026 hanya ada 220 juta sahaja. So macam mana nak buat graph stack column ni? Jom kita buat sama-sama. First sekali, select semua raw data ni, pergi ke insert, pergi ke insert column of bar chart, pilih stack column. Bukarkan tahun kepada horizontal axis, klik kanan, pergi ke select data dan klik switch row column dan tekan OK. Sekarang platform menjadi legend dan tahun menjadi horizontal axis. Masukkan, pilih style yang kita nak. Ada banyak style dekat atas ni mengikut kesesuaian dan kesukaan kita masing-masing. So untuk kali ni kita akan pilih style 6. Dan kalau nak besarkan size kolom ni, pergi double klik mana-mana kolom, pergi ke get width, tukarkan kepada 50. Kemudian masukkan value dekat setiap step kolom. Pergi ke add check element, pergi ke data label dan masukkan value send at center. Tukarkan font color kepada color putih. Klik kepada series point data label, pergi ke insert, pergi ke home dan pilih color white dan boldkan label tersebut. Tukarkan kepada semua data label kepada color white. Tukarkan chart title kepada social media user trend from 2022 to 2026. Tukar background graph kepada color hijau dan tukarkan background plot area kepada color putih.
Masukkan stack line dengan cara klik kepada table, pergi ke chart design, pergi ke add chart element, pergi ke line dan pilih series line. So dah siap untuk stack graph yang kita dah buat. Sekian, terima kasih.